Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan membuat satu baik boleh di mana kita akan menggantikan kipas penyejuk kad grafik. Kad grafik tersebut ialah MSI GTX 1060 6GB OC. Ini ialah kad grafik tersebut di mana kipas penyejuk sebelah kanan kelihatan tidak berpusing dengan betul. Dapat dilihat dengan jelas perbezaan prestasi kipas ini dengan kipas di sebelah kiri. Untuk menggantikan kipas yang rosak ini, casing kipas dan heatsink perlu dibuka. Untuk itu, 4 skru utama ini perlu dibuka supaya casing dan heatsink tadi dapat dikeluarkan. Sebelum itu, penyambung wayar kuasa 4 pin perlu dibuka. Selepas 4 skru utama ini dibuka, perlahan-lahan angkat papan PCB dengan berhati-hati. Untuk membuka casing kipas dari heatsink, 4 lagi skru perlu dibuka. Angkat heatsink dan casing kipas dapat dilihat. Buka penyambung wayar kuasa untuk kipas penyejuk. Pada bahagian atas kipas, terdapat 3 skru untuk setiap kipas. Skru-skru ini boleh dibuka dengan menggunakan pemutar skru Phillips kecil. Semua skru perlu dibuka untuk mengeluarkan kipas-kipas ini. Buka skru berhati-hati untuk mengelakkan plastik pemegang pada casing daripada patah. Setelah semua skru dibuka, daripada bahagian belakang casing, tolak perlahan-lahan kipas untuk mengeluarkannya. Bersihkan casing kipas, heatsink dan proses grafik. Ini ialah kipas baru yang diperolehi daripada penjual pihak ketiga dalam talian. Kipas penyejuk ini dijual sepasang.
Dengan cara yang sama seperti mengeluarkan kipas tadi, masukkan kipas baru ke dalam casing kipas. Setelah selesai pemasangan kipas-kipas tadi, pasang semula wayar kuasa. Pastikan wayar-wayar ini tidak menghalang putaran kipas. Pasang semula heatsink dan casing kipas. Sebelum memasang heatsink dan casing kipas pada PCB kad grafik, isi semula thermal paste yang telah dicuci tadi di atas pemproses grafik. Dengan menggunakan jumlah yang kecil, titiskan thermal paste baru pada pemproses tersebut. Terbalikkan heatsink dan casing kipas. Letakkan PCB kad grafik dengan berhati-hati semasa memasukkan 4 skru utama pada kad grafik. Setelah selesai, pasang wayar kuasa 4 pin kepada penyambung pada PCB kad grafik. Semak semua pemasangan telah dibuat dengan betul. Pastikan wayar kuasa tidak menghalang pusingan kipas-kipas penyejuk ini. Jika anda suka video ini, sila like dan sila subscribe untuk video-video yang akan datang. Sekian, terima kasih.